Walaupun berhadapan dengan kejohanan antarabangsa tanpa henti, ia tidak menghalang dua pemain skuas kebangsaan untuk terus menyerlah di Temasya Sukan Malaysia Sukma Perak kali ini. Dua pemain yang beraksi di Temasya Sukan Asia Indonesia baru-baru ini, Eng Yan Yau dan Aifa Azman, merangkul emas dalam acara individu lelaki dan wanita yang berakhir lewat petang tadi. Dalam aksi wanita, Aifa Azman beraksi cemerlang meskipun belum hilang kepenatan tiba dari kejohanan di China untuk memberikan aksi terbaik seterusnya menyumbang emas wanita individu Kuala Kedah. Aifa menewaskan pemain dari wilayah persekutuan Chan Yi Win dalam aksi 4 set 11-7, 11-1, 6-11 dan 11-3. Dan ini merupakan emas pertama individu dalam penyertaan ketiga pemain berusia 17 tahun itu. Dan sementara itu, aksi lelaki Eng Yun Yao yang mewakili wilayah persekutuan mempertahankan emas individu yang dimenangi 2 tahun lepas selepas menewaskan pemain pelapinang Ryan Neville Pascal dalam straight set. Dalam penyertaan terakhir sukmanya kali ini, Yun Yao menang 11-5, 11-1 dan 11-6. Hanya 4 pingat emas yang ditawarkan dalam acara squash kali ini, iaitu individu lelaki dan wanita serta berpasukan lelaki dan wanita.